Assalamualaikum. So hari ni kita punya challenge hantar adik saya akan make up dengan saya. Okay, challenge ni lain macam sikit. Okay, sebab kita dah letak dia dalam satu bekas macam ni. Kita tak asingkan foundation, semua kita mixkan dia. So hantar kena pandai-pandai untuk pilih. Okay, brush pun kita tak asingkan lah. Kita mixkan dia macam ni. Okay, so jom kita start. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Kau nak start dengan apa dulu? Itu mana dia? Ini pilih dia. Jom, kan cara nak tengok. Dah bersedia berjerawat sini tak cukup mancung. Jangan guna hidup lena.
Okay. Tak ingat semua. Banyak make up sangat sebab muka yang adalah muka yang sensitif dan berjerawat, so sangat susah nak pakai make up walaupun beli dekat sini. Cucuk jawab kau kan. Siapa yang nak ada watak-watak kosong boleh panggil, okey? Yang ni. Nice. Cantik lah. Cantik lah entah. Apa manggil tu? Sis punya hantu tu? Abang. Cantik lah entah. Gila macam. Okay, so kalau korang nak kita buat challenge apa-apa lagi, korang boleh tulis kat komen bawah, okay? Bye.